dah makin hilang. Masuk salur untuk nafasan masa operasi tadi. Alhamdulillah. Tadi masuk OT pukul 9 pagi. Dalam pukul 3 suku baru keluar. Baru siap-siap nak balik ke ward. Tak tahu berapa lama siap. Kalau ikutkan tadi dengar-dengar cakap dalam 2-3 jam. Tapi tak 6 jam jugalah duduk kat sana. So far alhamdulillah. Nak kata sakit tu tak ada sakit sangat sekarang ni. Mungkin ada painkiller eh. Tapi apa nama ni, nak kata tak sakit pun memang agak rasa jugalah, especially dekat bahagian dalam, dekat yang tebuk-tebuk luar ni memang tak sakit, tak rasa mana pun. So hari ni asyik bangun tidur je sebab mamai ubat, mamai bius lagi. Pernafasan okey, tak ada masalah. Cuma apa nama ni, perut, nak kata sakit tak sakit, nak kata macam lapar pun tak lapar. Tapi gitulah, tak tahu antara sakit atau lapar. Cuma sekarang ni nak buang angin memang payah sikit. Sama ada kat bawah kat atas pun sama je. And then rasa macam agak bloating lah, agak kembung tak perut. Lepas tu kalau ikut yang saya baca, biasanya orang akan sakit badan sebab angin masa dia ditembak lepas masa nak buat operation eh. Dia akan tembak angin dalam badan kita supaya badan kita kembang sikit, supaya dia senang akses. Dan biasanya akan ada tinggal-tinggal lah dekat dalam. Cuma saya tak rasa lagi sakit badan. So far lah tak rasa lagi, mungkin besok kalau rasa pun. So yang tu dia punya suggestion kena kerap jalan dan juga buat pergerakan macam berenang lah, supaya angin dalam badan mudah keluar. Saya start puasa pukul 10:30 malam tadi. Dan hari ni pun doktor still tak bagi makan. So kira dalam dah 24 jam lah saya tak makan. Air pun tak boleh minum. Mungkin nak bagi perut ni betul-betul rest. Cuma ni lah, masuk drip je lah. Tu ialah bantu. Nak kencing pun sakit sebab mungkin masa operate tadi dia masukkan kateter. Masuk ke pundi kencing. Tapi masa sesedar memang dah tak ada lah. Cuma nak kencing masa sakit. Air kencing pun tak keluar. Paksa lama tu, sejam lebih baru lah nak keluar. Pun tadi bila tu rasa macam ada kesan darah sikit lah. Harap esok okey lah kot. Lain-lain so far everything smooth lah. Harap esok dah boleh start makan, dah boleh start bangun. Sebab bila saya angkat badan ni memang agak pening lah. Jadi macam nak pitam. Mungkin sebab terlalu lama baringan. Boleh esok kita try slow-slow. And then apa nama ni, lupa dah nak beritahu tadi. Tak apalah, esok saya akan update lagi apa yang berlaku. Dan pada siapa-siapa yang ada GERD tu, better buat
study lah. Kalau dibiarkan GERD tu terlalu lama, apa yang akan jadi, which is boleh lead pada cancer lah. Jadi sekurang-kurangnya pergi check dulu, buat OGDS supaya kita tahu keadaan kita punya esophagus dan perut. So far setakat ni saya tak ada lagi ulcer ke apa. Okay lah. So jumpa besok. Saya pun tak tahu boleh tidur ke tak ni. Tapi tadi dah tidur dah sebab lapar sangat kan. Try lelap mata, mana lelap lah. Saya pun tak ada penjaga kat sini. Anything, saya just minta tak nurse lah datang nak bantu saya tekan je. Tekan je. Kan ni dah datang nanti. Bukan apa-apa bantuan yang saya perlukan. Okeylah, selamat malam. Selamat berpuasa. Assalamualaikum.